Sektor pembinaan dan industri simen tempatan berharap kerajaan dapat mempertimbangkan penggunaan bahan konkrit dalam pembinaan jalan raya baru pada pembentangan bajet 2016. Jelas Wakil Lafarge Malaysia Berhad Bradley Mulroney, jalan raya diperbuat konkrit mempunyai daya tahan yang lebih tinggi dan sesuai dibina di kawasan yang sering dilanda banjir. We would like to see a more aggressive program from the government with regard to targeting the expansion of concrete road usage, which actually would save Malaysia a lot of money in the mid to long term because of the durability of the roads. Selain itu, pemain industri juga berharap kerajaan dapat mewujudkan lebih banyak projek pembinaan rumah kos rendah dan mampu milik dalam meningkatkan pertumbuhan sektor pembinaan. Kerajaan juga disaran menggalakkan penggunaan sistem pembinaan baru seperti sistem industri binaan IBS dan penggunaan konkrit separa siap yang memberi hasil binaan lebih berkualiti sekaligus mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja asing.